Aspirasi serta kehendak rakyat keseluruhan bakal diambil Kementerian Perpaduan Negara untuk dijadikan asas membangunkan Pelan Tindakan Perpaduan Negara PTPN 2021 hingga 2025. Menteri Bertanggungjawab Dato' Halimah Mohamad Saddiq menjelaskan sejak diadakan sesi maklum balas rakyat di seluruh negara berhubung draf pelan berkenaan seramai 20,000 individu telah memberikan maklum balas masing-masing. Kesemua maklum balas berkenaan bakal dimasukkan dalam rangka pelan yang akan dilancarkan hujung tahun ini. Perkara mengenainya dinyatakan beliau selepas majlis pelancaran sesi maklum balas PTPN peringkat negeri Kelantan di Universiti Malaysia Kelantan UMK di Kota Baru siang tadi. Majlis pelancaran dirasmikan Menteri Besar Kelantan Dato' Ahmad Yaakob yang turut dihadiri Naib Chancellor UMK Profesor Dato' Dr. Nor Azizi Ismail. Kementerian juga kata Dato' Halimah akan bekerjasama dengan UMK dan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM bagi membuat kajian ilmiah untuk membantu kementerian merangka pendekatan program dan sebagainya.